tak tahu korang boleh dengar ke tak. Okay, hari ni video ni random sikit. Adrian record dengan normal lah, yang standard size je ni. Aku bawa AE86 dah 3 bulan tak start. Okay, lepas tu aircon tak sejuk. Dekat belakang LSD ada sedikit leaking. So aku hari ni nak experience bagi korang tentang AE86. Kereta lama lah, agak susah sedikit lah. Oh, ni dah lama sangat dah ni. Barang pun dah rare, dia lebih kurang macam KE70. Okay, so macam mana nak maintain, aku rasa susah nak explain. Kalau lebih baik lah tiap-tiap minggu at least start sekali, dua kali. Aku malas. Itu pasal aku rasa dah 2 bulan, 3 bulan baru start sekali kadang-kadang. Lepas tu tak bawa pun sebab MCO kan, kita tak ada konvoy. So aku nak experience bagi korang rasa lah. Aku tak tahu video ni kuat ke tak dia punya engine. Sebab kadang-kadang masa aku upload, masa recording kita tak tahu, kita sembang-sembang lepas tu upload, nanti suara Indran tak clear. Okay, so tekan clutch. Okay, aircon tak buka dulu. Aku tunjuk gear. Gear ni daripada Technotoy tuning ya. Okay, lepas tu racing clutch, semua keras. Okay, so sesiapa yang jarang nak main turbo dekat 4AGE ataupun kereta-kereta macam ni, Adrian kalau boleh suggest korang jangan convert B turbo lah. Pakai NA. Okay, sebab turbo korang kena jaga. First thing dia panas. Korang kena setting semua barang. Nanti sini panas, korang kena check tempat lain. Nanti sana panas, korang kena check tempat lain. Check sampai semua kereta tu dia okay. Nasib baik power steering. Kena high RAM, high RPM. So sekarang aku nak bawa pergi kedai member aku, servis aircon. LSD, first thing LSD. LSD memang susah nak bawa sikit. Second thing susah yang bawa adalah turbo. Third thing adalah high cam. High cam memang susah nak bawa sikit sebab kereta memang susah nak start. Lagi satu racing clutch. So semuanya keras. Lepas tu satu lagi barang adalah kereta ni fully 80% ultra racing. Racing kalau korang pasang, kereta dia memang akan jadi stiffer lah, stiff sedikit. Dia memang keras sedikit. Masa korang macam ni nak main toge ke, dia memang merancang. Okay, merancang. Okay, water temp dah 75, oil temp 64. Oil temp dia belum sejuk lagi, dia belum padas lagi. Okay, aircon masih belum buka, bagi dia relax tu. So kalau korang daily drive okey lagi. Korang stop kereta lepas tu tidur ataupun esok pagi korang start balik, dia okey sebab dia rehat around 7-8 jam tak bawa okey. Kalau dia dah rehat macam dah mati 2-3 bulan dia hidup balik, dia memang susah lah. So usually minyak hitam kan, minyak hitam. Kalau kereta 3 bulan tak bawa, lebih baik tukar minyak hitam lah. Kalau sesiapa yang suka main kereta, sayang kereta. Air tu, coolant tu, over 2 bulan, 3 bulan kalau kereta tak sentuh ataupun minyak gear, tukar semua. Lebih baik. Kalau tak nak tukar semua, korang kena start at least 1 minggu, 1 kali. So, Adrian nak try boost lah. HKS, bukan HKS. Blow off adalah Works daripada Malaysia. Okay. Aduh. First gear. Second gear. Third gear.
okay, kereta air 8 aku 886 aku ni, kalau aku boleh ingat horsepower, horsepower pun aku dah lupa dah, 300 horse. Ha. Oh, panas. Let's buka aircon. Okay. Satu barang lagi Aiden nak explain. Kalau kereta macam ni, kita bukan kereta yang baru macam high end, macam Continental. Ha. Masa kereta macam ni, kita nak race, kita kena tutup aircon. Ataupun buka aircon, kita jangan high boost sangat. Sebab dia punya itu compressor, aircon pump semua, takut dia tak tahan. Ha. Jalan-jalan syok juga. JDM bukan tak boleh main, JDM boleh main, tetapi jangan rosak. First thing, barang susah nak cari. Ha. Kedua, kalau barang ada dia memang mahal. Ketiga, kita kalau buat JDM, kita memang sangat friendly dengan kedai foreman lah. Boleh jadi half foreman lah. Tiap-tiap hari, tiap-tiap hari, kalau korang buat kereta je ni, tiap-tiap hari kena duduk kedai foreman, lepak dekat kedai foreman sampai kerja pun hilang, kerja pun lupa. At least kalau korang ada kerja sendiri, yang working overnight ke, ataupun ada masa lapang, korang lepak kedai foreman, korang boleh buat JDM. So video ni harap korang jangan, oi asal lampu, harap video ni korang setuju lah. Jangan duk kejar-kejar aku, sebab mungkin bukan experience untuk korang, tetapi aku kena, aku pernah kena dalam A86 ni. Korang pun dah tahu, korang kalau dah nampak video aku kan, daripada dulu beli kereta ni kena scan, barang banyak rosak, lepas tu tukar, tak tukar enjin, buat 4AGE 4 throttle pakai minyak after tune, lepas tu buka sekali lagi, lepas tu masuk turbo, benar terbakar, rebuild balik, bukan senang. After that sebiji lagi sekarang di situ, dekat kedai foreman kawan kari aku. Satu barang aku nak explain last kali sebelum Idrat end video ni. Kereta kalau laju tu, kereta tu dia bukan bodoh, pemandu yang bodoh. Yang accident tu bukan kereta laju, pemandu yang bodoh. Banyak yang buat hal. So kalau nak bawa kereta apa pun, berapa mahal pun, berapa murah pun, nak show off tu agak-agak sikit. Kalau macam tadi aku lap ni, masih pagi lagi sekarang. Tak pakai jam pula, 10.30. Okay, dekat jalan raya kena confirm tak ada kereta, kita tekan kejap, okay lepas. Okay, jangan dah nak do lap-lap, nampak orang lap kita bagi pi je, selamba. Okay.